Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Alhamdulillah pada pagi ini kita akan bersama-sama untuk mendengar satu sesi pembentangan sempena seminar yang kita namakan Seminar Kapal Mendamberahi Reality atau Mitos. Tuan yang terutama Tuan Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali Rustam Yang di Pertua Negeri Melaka Yang berhormat Datuk Haji Zaidi bin Atan Timbalan Exko Pelancongan Seni dan Budaya Melaka Yang hadir mewakili yang amat berhormat Datuk Sri Abdul Rauf bin Yusof Ketua Menteri Melaka Yang berhormat Tuan Wee Hee Sim Kesihatan Sumber Manusia dan Perpaduan Negeri Melaka yang berbahagia Datuk Indra Norida binti Abdul Rahim Ketua Setiausaha Kementerian Perpaduan Negara Yang berbahagia Datuk Kamarul Baharin bin Iqasim Ketua Pengarah Jabatan Museum Malaysia Yang berbahagia Datuk Akramudin bin Abdul Aziz Pengerusi Lembaga Pengarah Perbadanan Muzium Negeri Melaka Perzim pengarah-pengarah jabatan dan agensi kerajaan persekutuan dan negeri, pegawai-pegawai kanan, pensyarah-pensyarah institusi pengajian tinggi awam dan swasta, NGO-NGO, orang perseorangan, para mahasiswa, tansri-tansri, datuk-datuk, tuan-tuan dan para hadirin yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah pada pagi ini kita Bersama untuk sesi yang pertama, Seminar Kapal Mendamberahi, Realiti atau Mitos. Bersama-sama dengan saya, dua orang pakar yang akan mengungkap, yang akan menghuraikan tentang kapal mendamberahi dalam konteks sejarah dan juga kebudayaan Melayu. Izinkan saya memperkenalkan yang paling hampir dengan saya, iaitu Profesor Emeritus, Profesor Emeritus Datuk Paduka Dr. Hashim Musa Seorang Profesor Ejung Daripada Universiti Putra Malaysia Dan di hujung sebelah kanan saya Iaitu Dr. Hassanuddin bin Muhammad Yusuf Pengasas Maktab Penyelidikan Tamadun Alam Melayu dan Islam Sebelum kita memulakan sesi Izinkan saya membaca sedikit biodata untuk kedua-dua orang pembentang pada pagi ini. Profesor Hasim bin Musa, seorang mantan profesor di Universiti Putra Malaysia, pakar dalam bidang linguistik Melayu dan juga seorang sarjana mantan sarjana tamu di Jabatan Bahasa Melayu dan Fakulti Bahasa Moden dan Komunikasi Universiti Putra Malaysia. Beliau mengkhusus dalam bidang linguistik, semantik, falsafah, etika, peradaban Melayu, manuskrip dan epigrafi Melayu dan pernah dianugerahkan oleh Malaysia Islamic Study Fulbright Scholar Program oleh Malaysian American Commission on Educational Educational Exchange untuk penyelidikan dan syarahan di Department of Near Eastern University of California Berkeley Dan Department of Religion At the Temple University Pennsylvania USA Beliau banyak menghasilkan Karya-karya dan tulisan-tulisan Berkait dengan Tamadun dan Alam Melayu khususnya Tentang Hang Tuah Hang Tuah di Okinawa Hang Tuah di Wijayapura Dan pelbagai lagi tulisan-tulisan Tentang sejarah uh, Di Alam Melayu Beliau merupakan salah seorang pakar Yang mengkaji tentang kapal mendam berahi yang akan beliau lontarkan pandangan beliau pada pagi ini. Dan baiklah tuan yang utama dan juga para hadirin sekalian. Lautan, pelayaran dan perdagangan merupakan tiga aspek yang membentuk peradaban Melayu. Peradaban yang berteraskan maritim ini pada hakikatnya menjadi pemangkin kepada kehidupan masyarakat Melayu yang mendiami kawasan apa yang kita kenal sebagai Laut Melayu Dan pada hari ini kita sebut sebagai Selat Melaka Laut Melayu merentas di antara Sumatera dan Tanah Semenanjung Merupakan tanah leluhur bangsa Melayu Yang wujud sejak awal permulaan milenium pertama Yang mana ianya telah menembusi seluruh pelusut sembilan lautan yang terdapat di dunia Melayu Di mana masyarakat Melayu membina peradaban melalui perdagangan dan pelayaran. Sejak terbinanya peradaban Melayu dan laluan utama Laut Melayu sejak era zaman Sriwijaya sehinggalah era Kesultanan Melayu Melaka, Laut Melayu menjadi pusat ketamadunan penting khususnya Kesultanan Melayu Melaka. Dari riak peradaban inilah muncul karya-karya yang bersifat magnum opus yang kita kenal salah satunya sebagai hikayat Hang Tuah. Di dalamnya terangkum cerita yang menggambarkan tentang kehebatan teknologi Melayu Bukan sahaja keperwiraan tuah malah teknologi Melayu yang kita sebut sebagai kapal menambrahi Kapal yang digunakan dikatakan oleh hantuah merentasi tujuh lautan Yang pertama kalinya dihasilkan untuk meminang Puteri Majapahit Radin Mas Ayu Jadi saya rasa saya tidak perlu mengulas panjang tentang cerita ini dan saya akan menyerahkan kepada Profesor Emeritus Dr. Hashim Musa untuk menyampaikan tajuk pembentangan beliau iaitu Kajian Membina Semula Kapal Menamberahi Utama Kerajaan Kesultanan Melaka, Warisan Tradisi Maritim Melayu dan Teknologi Pembuatan Kapal Besar. Majlis dengan dipersilakan. Profesor, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> Bismillahirrahmanirrahim Tuan yang terutama Tuan Seri Setia Dr. Haji Muhammad Ali Muhammad Rustam Yang Dipetua Negeri Melaka Saya dah kenal lama beliau Walaupun dia tak kenal saya Saya datang ke Melaka Masa Tuan menjadi uh, Ketua Menteri Melaka dan Saya sanjungi dan sayangi Tuan Sungguh-sungguh Terima kasih atas kehadiran Tuan pada hari ini Dan Datuk-Datuk Dewi Desh yang dihormati sekalian dan Para hadirin dan para pembentang Kertas kerja <coughs> Dan izinkan saya berdiri sini Untuk membentangkan kertas kerja saya Silakan <coughs> Tajuk saya ialah Kapal Mendamberahi memang wujud Sebagai kapal utama pada zaman Kertas Senang Meraka abad ke-15 Masih Ini saya akan buktikan. Memang wujud bukan satu mitos <laughs> Jika kerajaan Banten Banten tu dekat dengan Jawa dekat ke Jakarta itu uh, Madura dan juga memiliki kapal gali mereka tentu sekali kerajaan Melaka yang lebih besar mampu memiliki galinya tersendiri untuk pengangkutan dan peperangan ini akan dibukti dalam pembentangan kertas satu dan nanti insyaallah teruskan kapal gali dari kerajaan Banten ini dia ini telah di oleh Olis ni, seorang Belanda di situ, iaitu 1958, okay, saya pegang ya, okay. saya pegang je lah. Okay. ini ialah uh, kapal rali Kerajaan Banten, Kerajaan Banten dekat Jakarta sekarang ini. Tengok dia ada dia punya penyodoknya dan ada dua deck, atas deck ialah dia punya prajuritnya tengah bawah tu ialah pengayuh-pengayuhnya. Dari belakang tu ada satu kabin untuk apa ni orang besar dia. Ini tahun 1558. 15, 15. Jadi kalau kalau Banten dah ada ini, Melaka yang lebih besar tentu sekali dah ada. Okey, teruskan. Ah ini ialah lukisan Gali Madura. Madura tu kan pulau kecil tu dekat Jawa atas tu. Ini dia punya apa tu Gali dia. Dilukir oleh seorang Belanda pada tahun 1600 Dengan tiga dek Dek satu tiga itu Sebarisan prajurit dan penyodok di haluan Ini telah dilukis oleh uh, Pierre Menguin Meng itu tahun 2012 Jadi kalau ini Madura itu kecil saja, pulau kecil Madura itu Ada apa Dia punya gali sendiri, Melaka mesti ada punya Itu saya punya Pegangan saya ni. Teruskan Okey, ini masyarakat Melayu tradisional kerjaya utama sebagai pedagang dan penjelajah maritim. Sedikit saja pesawah dan nelayan. Pusat penempatan pemerintahan bandar utama mereka di pesiran pantai dan pula demi aktiviti maritim Melaka. Jadi orang Melayu dulu ialah maritime traders. Bukannya pelaut, bukannya penanam padi. Selepas kita jatuh boleh ada yang menjadi penanam padi dan pelaut. Yang menjadi penanam padi ialah yang di Jakarta di Jawa saja. Jadi kita orang Melaka Melaka tu ialah seluruh penanjung tanah Melayu termasuklah apa penis selatan apa Sumatera itu Melaka termasuklah apa Riau kalau Riau tu tu Melaka semua. Jadi Melaka tu memang satu kawasan yang besar. Saya pernah duduk di Belanda, pergi membeli barang-barang di kedai Belanda tu. Dia tanya kawan buat where are you from? I said from Malaysia. Oh from Melaka. Dia dia macam dia kenal kita daripada Melaka. Ini orang Belanda dahulu. Jadi kita orang Melaka seluruh menanjung dan masuklah juga ke pelan Riau itu. Ha, itu dia punya. Jadi oleh sebab itu kita punya penempatan kita adalah di pesisir pantai dan bandar, -bandar utama semuanya merupakan pelabuhan utama. Jadi kita untuk membuat perubahan kita mesti gunakan kapal dan perahu. Jadi kita ialah maritime traders, maritime apa itu, adventurers dan juga pedagang-pedagang dan pelomat antarabangsa teruskan teruskan lagi dah, ini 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 sama teruskan lagi okey lokasi ah ini seperti yang sebut oleh tuan yang terhormat tadi itu Melaka Melaka situ jadi jalan uh, Silk Road ada dua satu ialah land silk road satu lagi ialah uh, ocean silk road jadi kalau land silk road daripada Rome sana pergi ke China sampai ke Guangzhou kalau Uh, apa ni ocean ataupun maritime sea route daripada sana juga sampai ke India sampai ke Madras itu sampai ke Melaka mana terus ke uh, China jadi kita di tengah-tengah pula dan satu lagi ialah uh, apa ni uh, monsoon uh, apa, uh, apa laut monsoon itu ataupun uh, angin monsoon itu memang dia berapa ber, ni bergerak daripada kalau musim panas uh, bergerak daripada timur ke barat musim sejuk uh, dia daripada barat ke timur. Jadi ke Melaka bila dia sampai ke Melaka dia tak boleh apa mem, apa, mem, apa, apa apa pelayaran dia terpaksa berhenti di Melaka dan di situ mereka menjalankan segala penjagaan di Melaka. Itulah kita Melaka di tengah-tengah apa ni perjalanan dia panggil Ocean Silk Road daripada barat ke China ya. Okay, teruskan. Tom Pires yang disebut oleh tuan-tuan tadi Uh, dalam sumat memerintah uh, Telah menuliskan ini Itu in the port of Melaka Very often 84 languages Have been found spoken More from Cairo, Mecca, Aden From Abyssinia, Kelawa dan seluruhnya itu Dan daripada Kedah, Pahang, Petani, Kambodia, Campar dan sebagainya Mereka berhimpun di sini They're From the west including Arabia and India Came arms and varieties of clothes Coral, copper, quicksilver, nail, opium dan sebagainya Teruskan lagi ada satu bawah sikit, kan ada satu lagi Trans satu lagi ah ha, itu ya they brought back to the west daripada Melaka uh, clove maize nutmeg dan sebagainya jadi maknanya Melaka ni tempat persimpangan uh, perjalanan dan juga tempat terimpunya barang-barangan untuk dibawa daripada Barat ke Timur atau dari Timur ke Barat jadi itulah Melaka kita dahulu Baik, teruskan <coughs> uh, Simon Elgin dalam istana dia sebutkan ini. Five centuries ago Melaka hosted 2,000 ships each day 2,000 kapal setiap hari As many as count into modern day Singapore sekarang ini Which boasts of being one of the world's three busiest port Cargo of maize, nutmeg dan seterusnya Dihantar ke barat Dan it was a place where Gujaratis, Tamil and Bengali from India Live and traded in secure harmony with Malays, Chinese and Arab A city of 100,000 where 84 languages could be heard in the market, the Malay Shout Sultan Uhuru Melaka ensured that the streets were free of pirates. Goods could be stored freely in hundreds of well-guarded go down. And in case of dispute, the city's law were administered fairly to both Melakan and foreigner. Tempat yang aman dan teram. Tempat yang mudah dijalankan segala perniagaan. Itulah Melaka dahulu. Jadi tugas kita untuk mengembalikan kita Melayu, Malaysia kita ini Bakit seperti zaman dahulu Seperti yang sebut oleh Tuan Tuan, Tuan Dr. tadi okay, Teruskan Ini pelabuhan Melaka pada zaman kegemilannya Ratusan kapal itu Berbagai, kapal, berbagai jenis kapal Dan di ujung saya nampak bukit itu Itu ada nampak macam apa tu Menara masjid Sebelum dirubuhkan oleh Portugis Ya inilah pelabuhan Melaka zaman kegemilangannya. Teruskan lagi Ini gambaran pelabuhan Melaka Berhimpunnya berbagai-bagai pedagang dan sebagainya berhimpun di situ nampak ya dia punya orang Portugis, orang Arab dan sebagainya tempat perhimpunan uh, pedagang-pedagang daripada barat dan timur. Teruskan Linda Schaefer. Ini ialah seorang profesor sejarah dari Tufts University dalam bukunya Maritime Southeast Asia 1500 telah menyatakan bahawa jadi buat oleh tuan utama tadi iaitu pelayar-pelayar Melayu merupakan pelayar yang mempunyai ilmu laut yang tinggi Pelayar merentasi lautan beribu-ribu batu tanpa bantuan kompas dan carta bertulis. Pelayar Melayu menggunakan angin, bintang, warna laut, rupa bentuk gelombang laut, melihat tabiat burung-burung tertentu, haiwan dan tumbuhan laut dan juga rupa bentuk gelombang pada permukaan laut untuk mengetahui lokasi mereka. Pelayar-pelayar Cina telah mengetahui tentang orang-orang Melayu dari seawal kurun 3 Masih. The Chinese also knew these islanders as builders as the crews of ocean going vessels engaged long distance overseas trade. The Chinese ini penting. The Bolshover in fact appear to have learned much from these sailors. Jadi saya dah sebutkan bahawa dulu satu masa Chinese junk itu sebenarnya jong Melayu. Kenapa? Kata 'jong' itu mana-mana di Malaysia ataupun di Indonesia ada perkataan jong. Kalau kita pergi ke Kelantan, saya ke Kelantan, ada Lubuk Jong. Kita pergi ke Perak ada Cangkak Jong. Kita pergi ke pulau apa tu Kedah sana ada Teluk Jong. Jadi Jong itulah satu kata Melayu asli. Jadi begitu jugalah apa tu nama perahu itu ialah Jong. Orang Melayu punya. Dan Cina bila mereka tengok kita punya Jong, mereka me, apa, me, uh, apa menirunya menjadi Jang Chinese Jang. Dan sebenarnya kita orang Melayu yang menciptakan Jong itu. Benar Jong itulah dia punya layar. Jong itu layar itu kalau jong uh, besar tu dia punya layar uh, dia daripada uh, apa itu um, untuk buat daun-daun um, rumbia dia buat rumbia di apa di uh, di, di dililit seperti seperti layar itu dan ada panel lima panel tu dia betul sikit-sikit sikit kalau apa ni laju sangat dia kena naik balik jadi maknanya layar itulah jong jadi itu jong melayu ialah uh, kapal layar yang punya ini, layar jong itu dia ya. Seteruskan. Anthony Reid, in sejarah, eh, ahli sejarah Tenggara yang terkemuka dalam bukunya South East itu berkata bahawa the earliest European dig shape in Malay Jang is that of a so uh, what did ma 1510 who explained that in PD that is North Sumatra as well as in stream around 1504 sebelum jatuh Melaka kan they made great ships which called gunci iaitu jong which carry three mast And have a prow before and behind with two rudders Maknanya jom Melayu itu, dia depan pun tirus, belakang pun tirus Untuk apa? Supaya mereka boleh pergi ke depan Ataupun kalau boleh hundur ke belakang Jadi dua-duanya boleh berjalan, depan, belakang Itu ialah jom Melayu dahulu During the ensuing half century, numerous Europeans Extolled the size and strength of this ship And the marvelous workmanship that could construct them Without nails, tanpa ada paku Uh, using only the simplest tool at days, drill and chisel in particular, the largest junk seam was enormous to carry about 1,000 tons with several hull superimposed for extra strength built for the Japanese um, attack. Yeah? Okay, Lakaran saya jom layu yang lebih besar daripada ga kapal galion. Tuk banding itu galian Portugis. Inilah jom layu berapa kali ganda? Tiga kali ganda. Dan apa itu uh, bukan itu saja dia punya apa tu birai dia tu ataupun dia punya dinding tu tiga lapis tembak sekali tak akan lok itu jom Melayu dahulu dan mengapa jom ni besar kerana mereka mengutip tiap-tiap tahun mengutip barang-barang daripada Asia Tenggara untuk bawa ke China dia pergi sekali setahun saja sebab tu banyak pesawat bawa barang barangan kemudian daripada China bawa balik ke sini. jadi setahun sekali saja mengikut dia punya tiupan angin monsun itu itulah jom Melayu dahulu ya sila teruskan lagi <coughs> Okay, terus lagi. Uh, Okey, kita tengok di Borobudur kalau pergi dekat dengan apa tu uh, di, ni, di Jawa sana, uh, ada jom Melayu kerajaan Sriwijaya di dinding bangunan Borobudur. Jadi orang silap apa namakan. Ini ialah bukan jom Jawa tapi jom Melayu. Kadang pada masa itu uh, bahagian daripada Jawa di bawah, di bawah perintah oleh orang Sriwijaya. Dan yang membentuk Borobudur itu bukan orang Jawa, orang Melayu yang bina dia punya apa tu borobodo Monument, itu Melayu iaitu daripada Sriwijaya dan satu daripada dinding ukirannya adalah jom Melayu ini. Ini jom Melayu bukan jom Jawa ya. Teruskan. Terus lagi. Ah okey. Ah di museum um, museum apa pun di museum uh, di Sunda Kelapa, uh, di Bina dia punya replika jom Melayu tadi. Jadi inilah dia jom Melayu yang ada dia punya apa tu pengayuh apa tu ada pi dia dan ada dia punya layar dan sebagainya. Okey teruskan. Madah. Okey, ini ialah madah ketangkasan Melayu sebagai pelaut dan juga Pedagang antarabangsa. Saya baca ini. But, saya seronok baca ini. Sekali merangkuh dayung, dua tiga pulau terlangsung. Tu, dua tiga pulau terlangsung. Ini orang Melayu dahulu. Itu sebagai penjajah lautan. Sekali mengorak pura, dua tiga hutang terlangsai. Mana apa orang Melayu lah pedagang. Pergi ke satu pelabuhan, berdagang, bawa balik, jual, bayar hutang. Itu orang Melayu dahulu, pedagang antarabangsa. Benih yang baik ke laut menjadi pulau. Ke darat menjadi gunung. Sekali mengorak langkah, pantang undur sebelum tiba. Pantang mengalah sebelum terduga. Pantang mati sebelum ajar. Biar putih mata, biar putih itulah. Jangan putih mata. Ini ialah madah orang Melayu sebagai pelaut dan pedagang antarabangsa. Teruskan. oh, Mentera Sembilan Padi. Kita dengar sikit lagu boleh tak? silakan. Dengan izin. Jalan. Ah, ya. ini menggambarkan ketangkasan orang Melayu dalam menggunakan senjata dan untuk berjuang. Dengan izin ya, M Nasir mempersembahkan Okay, boleh kita teruskan. Okey, untuk memenuhi keperluan perdagangan maritim sejak awal lagi, pedagang Melayu telah menggunakan pelbagai jenis kapal dan perahu, iaitu daripada tiga kelas, kapal besar, kapal sederhana dan kapal perahu kecil. Kapal besar yang mengharungi lautan luas ialah kapal jong, lali, finisi, pinah dan bedar. Kalau tepi Kelantan ada kapal bedar. Bagi ke Sungai Duyong di Terengganu ada Pinas dan kalau pergi ke Buluh Kumbah di Selawasi ada Finisi Kapal sederhana untuk pelayaran di perairan Nusantara dan antara pelabuhan ada Di Wakang, Bugis, Nadi, Sumatera, Lancang, Sumatera dan sebagainya Dan perahu kecil untuk Pengangkutan di pelabuhan Kesiran terpantang ada sungai Dan sungai ada kolek, balok, jalur Kajangan dan sebagainya Jadi ada tiga jenis perahu Yang besar, pertengahan dan Yang kecil Baik, teruskan. Kapal gali dan warak. Gali atau geli sejenis kapal atau perahu besar yang berasal dari zaman ketamadan Fenisia, Yunani, Parsi dan Romawi. Gali berbentuk tirus dan memanjang menggunakan kombinasi kuasa dayung dan layar yang digunakan oleh tentera laut negara-negara Eropah dan seterusnya oleh empayar Turki Osmania yang bawa kepada kerajaan Aceh, Melaka, Banten dan Madura dan lain-lain di Aceh namanya Gorap lebih kurang sama dan Aceh dari bawah ada 120 kapal gorap yang digunakan oleh Aceh pada tahun 1570 an teruskan Kapal Ghali Hairuddin Barbosa, laksamana tentera laut Turki asalnya semasa menyerang pantai Perancis 1543 1544 ini ada di museum uh, uh, apa ni Ottoman Museum di Tokap apa di Istanbul ini dia punya bentuk jadi Uh, tengok bentuk dia punya putu ada decknya, kemudian ada putu dayungnya, ada dia punya kabin di belakangnya, ada dia punya penj penjorok atau rem atau apa tu atau rem di depannya, dan ada dua tiang layar. Teruskan. Kapal kali kerajaan Romania dalam peperangan. Tengok dia punya layarnya, dia punya dayungnya dan sebagainya dalam peperangan. Bila berperang dia layang dia, dia apa ditarik ke atas uh, untuk apa memudahkan mereka berperang. Teruskan. Uh, ini lukisan Godiho Erigia pada abad ke, abad 17 tentang serangan tentera Laut Aceh ke atas sebuah kapal besar Portugis di Pantai Melaka. Lima buah gali warap Aceh di sebelah tepi kirinya left broadside, tiga warap lagi di tepi kanannya right broadside dan tiga di bahagian depannya Dua lagi kecil, layak, di beritanya sedang membedil kapal Portugis. Malakala perahu-perahu kecil Aceh yang lain berada di kelinya. Kalau kita tengok Formosa Melaka itu masa bahasa tu tepi laut. Ya sekarang ini dah ke dalam kan? Karena masa itu dia pantai mas sampai ke tepi uh, Formosa. Sebab itulah dinding dan sebagainya itu untuk menjadi sebagai pertahanan bagi Portugis. Sebelah ini kampung Upih-Upih dan sebelah kampung Ilir. Baik teruskan sebuah gorap atau gali yang digunakan oleh kerajaan Aceh dengan lambang bulan sabit kerajaan Islam itu ada itu. Jadi makna kerajaan Aceh namanya lah gorap. Gorap ini bahasa Arab sama juga dengan gali. Itu ada ada pendayungnya, ada dia punya layarnya. Baik, teruskan. <coughs> teruskan lagi. Gali mendamrahi. Kita masuk pada mendamrahi mula dibunakan. Maka dalam, buku hakikat kera Tuah ni, saya bawa kat sini ada disebut ini dalam hikam antuah iaitu maka bendahara dan semana pun bermesyuarat membangunkan gali raja melaka panjangnya 60 gas dan bukanya 6 depa maka dindingnya dibubuh papan kambi ditampanya dengan beldu yang kuning merah dan hijau maka dibubuhnya kaca kerangan dan atapnya daripada kaca kuning dan merah dan berapa jurai awan dan petir maka dibubuhnya kekuningan dan patrakna dan awan berarak maka gali pun itu pun sudahlah bakal tahu antuah pada bicara saya Datuk. Baiklah hari ini dinamakan sebagai mendam berahi. Baik, teruskan jika antuah Datuk. Dari jika antuah pada zaman kustan Melaka disebut tujuh buah kapal gali dibina di Melaka digunakan rombongan raja berlayar ke Singapura. Satu Syarul Amin, yang kedua Miratus Safa, yang ketiga Mendam Berahi. Yang keempat sekepar, yang kelima batik tuasa, yang keenam rancu mangkuang, yang ketujuh bah gali baru nak oleh mata. Jadi mendam juga digunakan melawan kapal galia uh, galia Portugis peringgi. Ini ada sebut dalam uh, cakap tua maka maharaja setia iaitu Hang Kasturi dan maharaja dewa melihat galia peringgi datang empat buah maka didayungnya dayungnya rahi itu dayung mendam itu dilanggarnya oleh Maharaja maka Madam bertindih pada sama tengah jalia itu maka jalia itu karamlah maka segala serdadu peringgi itu lah berenang maka ditangkap segala peringgi itu dibunuh maknanya pergerangi uh, gali Madam Brahi digunakan untuk peperangan juga bukan saja pengangkutan pengajar perniagaan tapi untuk peperangan juga baik teruskan Gambaran hantuah dan gambar gali menambrahi dengan para pedayung berdasarkan lukisan dalam metro uh, 1428. Ini ialah hasil daripada uh, gambaran saya yang saya kembali kepada metro. Mereka buat macam itu. Itulah dia punya uh, mendambrahi. Di depan sekali ada penyodok atau ram. Badan depan tu ada apa tu, um, um, tempat tinja malim. Kemudian ada tiga deck di atas untuk prajurit, dak kedua untuk pendayung, dak ketiga untuk barangan. Dari belakang sekali ada apa tu kabin untuk pembesar. Itulah gali hantuah seperti yang digambar oleh uh, lukisan metro 142018. Teruskan. Laksamana hantuah penjelajah diplomat dan pedagang antarabangsa telah menjelajah tujuh lautan, 14 negara termasuk Siam, India, China, Jepun, Jeddah, Mekah, Mesir dan Istanbul Turki. Dia punya gambaran perjalanan Hantuah. Teruskan. Dalam hikayat Hantuah tercatat ucapan Hantuah selepas naik haji ke Mekah dan menziarah Madinah hendak ke Mesir dan meminum air Sungai Nil. Setelah selesai buat haji di Mekah pada tahun 1886 Hijrah 1482. Dalam hikayat Hantuah ni satu-satunya ada apa itu, tarikh ialah masa Hantuah pergi buat haji ke Mekah iaitu 886 Hijrah bersama dengan 1482 Masihi. Laksamana pun balik ke Kaffah dan belayar dari Jeddah dan setelah beberapa hari belayar sampailah antara laut Mesir. Maka kata Laksamana, "Hai jurumudi, beloklah mendam rahi menuju tanah Mesir." Itu kerana hamba hendak singgah melihat kekayaan Allah Subhanahu Wa Taala barang sehari dua dan hendak minum air sungai Nil. Sebelum tulisan Suez dibina, terdapat tulisan lama binaan Fir'aun pada zaman sebelum permulaan tahun Masih menghubungi Laut Merah ke Sungai Nil dan turun ke Laut Mediterranean dan itu merupakan laluan rombongan kapal hantu ke Istanbul. Teruskan. Ha, ini saya dah kaji bahawa anil dia. Sebelum tulisan Suez sana, ada tulisan binaan Fir'aun uh, uh, sebelum Masih lagi. Saya duduk di Mesir sekejap dulu belajar kat sana. Memang banyak tulisan-tulisan daripada Sungai Nil Uh, ke tempat-tempat uh, perairan untuk menanam apa uh, um, um, ni bahan-bahan dia dan ada satu peratusan yang sekarang dah lah, iaitu Canal of the Pharus. daripada Laut Merah pergi ke Sungai Nil dan terus ke Mediterranean sampai ke Istanbul itulah jalan yang dia dilalui oleh hantuah dengan rombongannya okey teruskan siapa orang Melayu <tuh> ini madah saya lah Asal bangsaku Melayu Jawi, yang menghuni bermukim di tanah Jawi dari Aceh ke Melaka ke Petani ke Campa ke Brunei ke Makassar ke Meluku ke Mindanao ke Betawi ke Jakarta ke Bali ke Sembawa ini tanah Jawi bangsa Jawi bahasa Jawi Hamzah Pansuri Abdul Samad Palimbani Daud Al-Fatani Muhammad Asyad Al-Banjari Ahmad Khatib di Sambawi Osman Abdullah Al-Batawi pengarang kitab Melayu Jawi di pelosok tanah Jawi itulah orang bangsa Jawi jadi kita di seluruh alam lah Orang Melayu Melayu Jawi okay, Teruskan Sumpah setiap paham bangsa Melayu Jadi kita ada beberapa sumpah Melayu memang baik hatinya Namun Melayu pantang dihina Kata Bak kata laksamana hantuah Melayu takkan hilang di dunia Langkah pendekar maruah dijaga Mengalah tiada dalam dadanya Berundur tiada dalam langkahnya Pada Allah jua dipanjakan doa Semoga selamat sepanjang masa Sumpah setia pahlawan bangsa. Teruskan. Cadangan membina semula kapal mendam berahi dengan tujuan berikut. Jadi ini saya nak cadangkan terus kepada usaha untuk membina kembali kapal mendam berahi dengan tujuan ini. Mengembalikan kegemilangan sejarah Melayu. Memastikan naratif sejarah ini tidak ditelan zaman. Wadah penyebaran ilmu Melayu, melalui pembinaan kapal dan segala peralatan senjata dan barang dagangan jadi dalam kapal itu jangan kosong. Letakkan berbagai-bagai barangan. apa uh, tu uh, petunjuk atau ekspo expo dan dari segi senjata dari segi barangan perdagangan dan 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 sebagainya. Menarik minat orang ramai mendalami sejarah kegemilan Melayu demi membina masa depannya. Menjadi tarikan pelancongan untuk mengenali sejarah bangsa Melayu. Mengemukakan jangan kepada pihak-pihak yang wajib supaya dapat membinanya. Terima kerajaan Melaka dan juga Uh, kementerian uh, daripada kementerian pelancongan eh, ya, tadi ah, okey jadi inilah duit yang kita perlu uh, adakan ini baik okay, terima kasih seterusnya lakaran ini saya buat lakaran sendirilah uh, panjangnya 50 gas 50 gas kira-kira 160 kaki sampai 10 kira-kira 180 kaki panjang dan ada dua tiang layar, tiang agun dan tiang topang ada kebing pembesar di, di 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 apa di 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 uh, di beritan dan depan ada penyorok dan depan ada malim ada jurumodi uh, dan ada di punya pengaruh kira-kira 15 pengayuh kiri kanan satu pengayuh tu bukan seorang tiga orang satu pengayuh tiga empat orang jadi dengan itu laju dan kuat boleh kayuh dengan apa selajunya boleh menyodok penyodok uh, apa kapal musuh Itulah dia prajurit dan uh, jurumudi. Jadi inilah lakaran saya lah. Tapi kita boleh bincang lagi dari segi bentuk, reka bentuk dan sebagainya. Baik, teruskan. Uh, ini ialah Indonesia. Mereka telah membina satu kapal untuk menjadi uh, kapal latihan tentera laut mereka. Iaitu kapal Dewa Ruci Tentera Laut Republik Indonesia uh, KRI itu. Tiga tiang layar, kapal laut dan kedek angkatan tentera laut. Mana kita punya kapal? <laughs> Itulah tanya. Kita mesti bina kapal kita sendiri seperti ini. Satu lagi. Terus. Uh, ini ialah kapal a training ship for the Royal Spanish Navy. It is a four master topsails steel hull. Nazronya iaitu namanya ialah di uh, uh, Sebastian di Alcano. 113 meter, 270 kaki panjang. A uh, the third largest tall ship in the world. Jadi maknanya orang-orang maritime uh, empire ini mereka sangat megah dengan apa tu warisan bangsa mereka mereka membina sendiri walaupun sekarang masih membina balik untuk menimbulkan rasa kebanggaan rasa apa jati diri rasa apa tu um, percaya pada diri tentang kezanah kita yang terdahulu kita Malaysia mesti buat juga insyaallah kita pernah sekali daripada melaka insyaallah okey teruskan Uh, ini saya lah, <laughs> saya dah pergi tempat macam-macam di apa tu museum di di London. Okey, teruskan. <laughs> Nak tunjuklah bahawa saya buat kajian ini. Teruskan lagi. Uh, uh, ini museum di London. Okey, teruskan. Uh, jumpa berjumpa dengan apa tu Enable Tagelok di perpustakaan uh, library di uh, London. Okey, teruskan. Uh, saya juga dah pergi Sunda Kelapa. Ada satu museum bahari dia yang apa menempak beberapa jenis kapal kapal dari situ di apa di Sunda Kelapa dekat Jakarta ya. Teruskan. Ah ha, ini saya dah pergi pelabuhan Melaka. Itu ialah perahu Finisi yang daripada apa Buluh Kumba Sulawesi besar. Teruskan. Ha, saya dah pergi ke laut lah, pergi ke apa tu Jakarta untuk lihat kapal-kapal itu teruskan. Ah ha, juga saya pergi Kelantan untuk melihat apa tu industri pembinaan kapal tak ada lagi. Di Kelantan tak ada lagi. Hanya ada ialah membaiki kapal-kapal yang rosak itu saja di Kuala Kubu Kelantan. Okey terus ini dia punya limbungan dia. Di Kelantan hanya baiki saja, tak ada lagi membatang kapal. Seterusnya Okey ini perlu di seperti juga di Pulau Duyong, Kuala Terengganu di mana perahu-perahu yang besar iaitu Pinas telah dibenarkan di sana. Okey terus Uh, saya jumpa Pak Awi uh, yang seorang daripada tukang sana uh, yang membina dia kata ada 40 buah kapal dia dah bina ya. Okey teruskan. Okey, ini nak tunjukkan satu uh, video mengenai kapal uh, Naga Naga Pelangi iaitu di Pulau Duyung. satu jenis pinas. Teruskan boleh? Kan? Ah uh, ini dia. Ada music Jadi dia punya layar itu dia panggil dia layar jong. Di mana dia jong? Jong tu naik. Dia naik. Itu layar jong. Dia ada apa tu? Satu, dua, tiga, empat, lima panel tu. Dia boleh turun sikit-sikit-sikit kalau terlalu lat, kalau terlalu kuat angin. Ataupun tak lari dia akan naik sekali. Itu ialah kapal jong pinas uh, yang dibuat di Sungai Joyong, Kuala Terengganu. Okey, belilah. Cukuplah. Okey. Baik, boleh berhenti lah insyaAllah. Cukup, terima kasih. Ada lagi. Okey, terus. Oh, ni ada lagi. Habis habiskan ini. Tak boleh berhenti ke? Okey, okey penutup. Cadangan membina kembali kapal mendam rahi, mampu menghidupkan sejarah bangsa Melayu yang cukup gemilang pada satu masa dahulu. Kebijaksanaan masyarakat Melayu dalam pembinaan kapal yang telah menjadi gah di mata dunia pada satu masa dahulu telah juga meninggalkan khazanah bangsa yang perlu dilestari dari kaum sepanjang zaman. Kalau kita pergi ke Maritime Museum di apa di in London itu, tiap-tiap tahun dia akan bawa anak murid dia untuk datang sana melihat kebanggaan apa itu British Navy pada masa dahulu dan ada satu pujuk mengenai apa itu Admiral lot apa tu uh, yang ada di Trafalgar Square itu ada satu pujuk di situ. Jadi untuk menunjukkan apa tu gambaran tentang kehebatan uh, punya orang British dahulu ya. Jadi Mendam Rahi bukan sahaja berperanan sebagai pengangkutan tetapi juga dalam usaha perdagangan dan peperangan yang telah mengangkat empayar Melaka suatu yang terkemuka dunia pada masa itu. Sekian Allah Ta'ala wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Terima kasih kepada yang bahagia Profesor Emeritus Datuk Paduka Dr. Hashim Musa Di atas perbentangan Beliau sebentar tadi Yang bahagia Prof Sebentar tadi merungkaikan Tentang perbandingan Di antara kapal-kapal Yang wujud di Nusantara Bermula dengan kerajaan Banten Madura dan juga membuat Rujukan tentang Sumber-sumber berkait dengan Latar zaman Kesultanan Melayu Melaka berdasarkan semua Portugis, semua Belanda dan sebagainya Dan beliau juga mengungkapkan tentang kewujudan kapal mendam berahi dalam teks yang kita kenal sebagai Hikayat Hantuah Sebenarnya tentang model-model kapal ni Prof, Jabatan Muzium Malaysia pada tahun 2004 telah membuat satu pameran tentang yang kita namakan sebagai merentas samudra. Dan kita telah membangunkan Kebanyakan model-model kapal Yang ada di Nusantara Termasuk Cadik Majapahit Cadik Sriwijaya dan sebagainya Jadi mungkin kita boleh cross reference Di situlah untuk kita membuat Kajian perbandingan bagi kapal Menabrak tua Baiklah uh, Tuan yang utama, Tun dan Sidang hadirin sekalian saya sebagai moderator ingin membuka majlis ini kepada ruang Uh, hadirin untuk bertanya soalan sila nyatakan nama dan juga agensi tuan-tuan dan puan-puan dan soalan yang ingin ditanyakan kepada panel a uh, kedua-dua panel kita di hadapan ini saya dengan hormatnya mempersilakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahib Pertama, saya ingin mohon izin kepada yang berbahagia Tuan yang terutama Tun untuk mengemukakan soalan Saya Profesor Datuk Dr. Haji Muhammad Nasir Saludin Uh, sekarang ini berkhidmat di Universiti Geometika Saya juga adalah uh, Ahli Jatuan Kuasa Persatuan Sejarah Malaysia Cawangan Negeri Sembilan uh, Terima kasih kepada dua orang pembentang uh, hari ini Iaitu Yang berbahagia Profesor Emeritus Datuk Paduka Dr. Hashim Haji Musa Beliau juga guru saya, mungkin dia tak ingat saya Semasa di Universiti Melayu dan juga yang bahagia Dr Muhammad Hasanudin, Muhammad Yusof. Terima kasih di atas perkongsian uh, tentang uh, pertama uh, kapal mendam berahi tadi, dan juga beberapa jenis kapal-kapal uh, eh, uh, dan juga jenis-jenis uh, kapal jong uh, di alam Melayu. Uh, apa yang nak saya nak uh, share di sini ialah ada satu uh, jawatan kuasa ataupun kumpulan penyelidik daripada Universiti Putra juga. Saya bangga Universiti Putra ni sebab saya juga graduan uh, MSc dan PhD daripada Universiti Putra sebagai prof. Um, telah ditunjukkan satu replika uh, kapal menambrahi eh, di satu sidang media dan juga dibentangkan projek penyelidikan kapal mendam berahi dan pembangunan blueprint kapal baharu oleh Institut Penyelidikan Matematik atau INSPEN Universiti Putra Malaysia diketuai oleh uh, Profesor Madya Dr. Rohaidah Kamarudin. Kalau boleh libatkan uh, beliau dan tim ini dalam uh, mendapatkan ciri-ciri sebenar kapal mendam berahi selain daripada maklumat-maklumat yang kita dapat daripada yang bahagia Prof Emeritus tadi dan doktor tadi supaya maklumat itu diletakkan ini nanti di replika kapal mendam berahi yang nak dipena itu supaya maklumatnya tepat sebab apa kapal mendam berahi ini adalah merupakan mercu tanda tamadun Melayu jadi mestilah benar ya saya uh, uh yang profesor ni adalah uh, ketua laboratory etnomatematik dan didaktik. Maknanya uh, dia dia bimbang tentang ukuran. Ukuran ya. Eh? Ukuran yang dinukilkan di dalam manuskrip lama iaitu gas, G A Z gas. Saya pun baru baru baca ni gas ni. Gas ni ukuran apa? Jadi kita perlu tukarkan kepada unit metrik moden untuk menjadikan ukuran kapal itu ukuran kapal dia panjang dia 50.292 meter. Panjang tu. Eh dan lebarnya 10.9728 meter. Katanya dalam sidang media in Spain. Ya. Jadi beliau berkata proses menyediakan plan tindakan bagi projek pembinaan kapal perkenaan yang dijangka siap sepenuhnya tahun hadapan. Ah, ha, mau Jadi uh, yani berita ni 2022. Jadi tahun depan 2023 dah siap rasa ni. Ah, uh, Prof. Mohon ya. tanya soalan boleh, teruskan kepada soalan. Ah, ha, jadi uh. Uh, jadi soalan dia uh, Mendam berahi ini merupakan mercu peradaban Melayu terutama dalam bidang perkapalan. Perkapalan. Jadi mestilah ada usaha-usaha menulis satu buku khas untuk mendam Adakah usaha ini telah dibuat oleh mana-mana pihak? Kalau belum, hendaklah diusahakan sebab setahu saya yang yang amat berbahagia TYT Tun amat minat dalam bidang penulisan buku. Sekian terima kasih. Okay, terima kasih. Baru -baru saya buka satu soalan lagi. Soalan siapa yang ingin bertanya soalan sila direct to the question eh. Tak mau ulah-ulah sepanjang panjang. Kita terus kepada soalan. Assalamualaikum. Uh, saya lah Rohaidah Kamarudin tu. Saya bukan nak cakap apa-apa, cuma saya nak beritahu je. Masa saya buat kajian hantuah ni, Prof Hashim suruh buat kapal mendam rahi. Oh, saya tak nak Prof. Saya tak pandai berenang. Nanti saya tenggelam, saya cakap. Lepas tu, uh, bila start research uh, melibatkan ramai pihak, Prof Saleh Yapar uh, daripada USM hubungi saya. Dia kata Rohaida ada pelajar dia dari India, pelajar India dia buat kajian ten tentang kedatangan hantuah di India. Ada satu filem dokumentari berdasarkan penulisnya ialah uh, The First Perdana Menteri of India. A uh, filem tu bertajuk is a documentary lah Barat Ekoj Dan ada satu a uh, pensyarah daripada Jerman dia menerima uh, duit yang banyak daripada uh, I don't know lah it's eh, about history punya grant ni dan dia buat kajian itu di Vijayanagara. Negara. Jadi student Prof Salih Yapa hubungi producer yang buat filem itu Producer tu mula-mula tak nak tak nak budak tu cerita dia tak nak layan lah uh, saya doktor saya kata kau banyak berdoa pada Tuhan supaya kau dapat sekali dia berdoa agaknya dia berdoa tak tahu lah macam mana producer tu jawab dia menggunakan catatan itu menggunakan sembilan profesor bukan seorang ya sembilan profesor dan dia buat kajian barat at coach ini di Royal Archives London, bila saya call Royal Archives London, they only open in September. The Queen order Royal Archives can be open in September only because it's holiday. Jadi kita sebagai uh, student ke lecturer Cannot be uh, pergi sana. Simply National Archives kita boleh masuk. Royal Archives is a bit difficult. Sebab semua ada. Tapi kebetulan uh, mantan dekan saya Prof Muati, Prof Muati berjaya dapat sedikit ...geran daripada Sultan Selangor dia pergi Royal Archives. Tapi dia terlupa bawa IC. IC biru dia tu dia tak bawa dia bawa pasport dia tak boleh masuk uh, satu pensyarah lain Cik Rohimi tu masuk dan dia kata doktor you kalau pergi royal arkad you nak pensan gambar sultan kita daripada sultan itu lahir sampai sultan itu mangkat ada bayangkan semua data raja-raja Melayu ni ada di Royal Archives London So saya nak petikaikan tentang hikayat hantuah ni dulu ya. Uh, Dr. Hassanuddin Hai. Uh, masa Prof Hassim buat uh, kajian hantuah ni, ya Allah saya kata prof ni daripada kulit ke kulit dia hafal hikayat hantuah. So the only tahun yang ada ialah semasa hantuah di Jeddah 1482. So what I did, I search pergi library of Jeddah itu Kak Mekah tu ada tak catatan kedatangan pahlawan Melayu ni? Sebab apa dia kata Syih Ahmad yang jaga uh, jadi apa? Uh, macam kalau kan kita kalau raja-raja datang ke Mekah kan ada orang yang akan bawa masuk dalam Kaabah. Jadi saya tengok ada satu profesor from US Uh, saya tak ingat lagi profesor tanpa ada nama dia dalam buku bijaya negara saya letakkan boleh tengok research dia kat mana jadi profesor tu kata pada 1480 nama pentadbir yang jaga kota Mekah dan kunci Kaabah ialah Syekh Ahmad dan saya, oh Allah uh, Prof, And... boleh tanya soalan terus tak Prof? Tak, soalan saya, uh, saya, uh, saya nak tanya uh, Dr. Hassan, Betul ke tu? Dr. Hassan tengok tak hikayat hantuah tu? Dia tidak tipu sebab apa bayangkan hikayat hantuah dekat Royal Archives dipelajari oleh 9 lecturer professors daripada India untuk buat satu filem. Kita bawa berapa orang aja dan kita masa saya buat kajian di Jepun, Profesor Ikuta tu buat uh, pasar pasal Rukyu 40 tahun dia menghasilkan satu set dan UPM adalah penerima satu-satunya universiti di dunia menerima kajian uh, Rukyu itu. Ada uh, penerbit UPM boleh baca ya. Hubungan antara Kerajaan Melaka dengan uh, Okinawa ni. Jadi uh, kita tak boleh kata hikayat tu menipu. Bab kata Prof Mid Six is up to the writers. Penulis itu nak tulis apa suka tidilah buku dia. Kita tak boleh kata dia palagiat sebab tak ada kesahihan. Ini boleh tanya Prof. Miksik dekat National University Singapore. Okey, Dr. Hassan, maaf ya. Saya bukan nak kata hikayat hantu tu palagiat tak. Sebab ada bukti dia bukan palagiat. Dan tarikh-tarikh itu ada orang orang luar negara yang kaji, bukan kita. Okay, terima kasih. Okey, data. Ada ulasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak komen sikit ya. Ya, Tuan yang Jadi, Hang Tuah itu... Kekayaan Hang Tuah itu hasil daripada salinan-salinan. Daripada asal sampai ke sekarang ini berapa banyak salinan. Dan kata Mama Haji Saleh, dia kata hakikat Tuhan itu asalnya lah cerita lisan. Lisan yang di apa tu yang dipertuturkan di Melaka. Zaman Melaka. Lama Melaka. Ada satu manuskrip yang ditulis Tom Kola dalam tulisan Jawi memang dia punya permulaannya daripada zaman apa tu Ustaz Mansur itu iaitu apa ni permulaan hantuah sampailah dia punya tamaknya apabila portugis datang dia meninggal dunia. Kata Tung Kola ni saudara kepada apa uh, itu um, Antuan ataupun sepupu gitulah. Jadi maknanya asalnya akan uh, Antuan itulah dari bentuk lisan iaitu penceritaan seorang ke surat. Kemudian ditulis uh, oleh Tunqola dan ada satu manuskrip yang disimpan di negara dalam bentuk apa uh, manuskrip asal itu dan dia punya penghujungnya apabila Portugis datang mana meninggal. Jadi maknanya bukti bahawa yang menulis itulah zaman apa uh, tu zaman waktu Melaka tadilah. Jadi balik pada itu. Jadi yang oleh sebab yang sekarang ada ni 1700 ni berapa banyak salinan yang telah dibuat oleh penyalin-penyalin. Jadi dalam kita punya tradisi uh, sastra Melayu lama ni apabila seorang penyalin buat dia akan tambah dia punya pendapat sendiri tambah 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 Ya untuk menyesuaikan dengan raja yang ada pada masa itu dan sebagainya. sebab itu kita kata beginilah satu tradisi dalam uh, pencatitan atau penceritaan dalam sastra melayu lama, iaitu ada uh, penyalinan dan tukang saling itu akan tambah ikut dia punya uh, suasana pada masa itu untuk memberi kehormat ke kepada uh, Sultan pada masa itu. Jadi kita tak boleh kata dia pelajari semula itu sebagai satu uh, tradisi penyalinan pada masa itu. Dari kata tu berapa banyak dia punya versi-versi yang tetapi Tapi yang saya pegang ialah versi Tungkola tu Ada di Pertukaran Negara Malaysia Jadi itulah dia jawapan saya lah okay. Dr. Hassan Ude, Ada sedikit ulasan Bismillahirrahmanirrahim uh, saya lagi sekali uh, ya, Prof. Raedah ni baik dengan saya Sangat rapat Beberapa kali ke pejabat saya Ke rumah saya pun pernah Jadi perbezaan Perbezaan pendapat tu pada saya tidak ada masalah Saya hanya berdasarkan pada ilmiah Bukan saya orang yang pertama Dan bukan saya seorang yang mengatakan Hikayat hantuah tak boleh dijadikan rujukan sejarah Dia hanya boleh dijadikan rujukan sastra Sastra memang sangat baik Saya tak menafikan Pengedah pengiktirafan UNESCO sangat layak Memang patut diangkat Tapi untuk jadikan rujukan sejarah yang pertamanya Pengkaji sendiri Yang pengkaji adalah Kasim Ahmad Tuan-tuan boleh membaca pada penerangan Kasim Ahmad pengenalan Kasim Ahmad menulis tentang kenapa hikayat Hang Tuah tak boleh jadi rujukan sejarah. Kemudiannya ada beberapa lagi saya petik dalam uh, kertas kerja yang saya buat ni uh, daripada seorang uh, penulis juga Vladimir uh, uh, Braginsky juga menulis bahawa uh, hikayat Hang Tuah ni tak boleh dijadikan rujukan sejarah kerana dia menyadur karya-karya karya karya orang lain, memplagiatlah. Saya tak kata bohong nak bohong ni bahasa yang keras sangatlah. Tetapi tuan-tuan, kita tak boleh menafikan ini fakta. Bila buka tuan-tuan, saya ada Bustanus Salatin, saya ada sama ada Siti Hawa Saleh ataupun Dr. Jelani Harun. Tuan-tuan boleh beli. Ada. Buka hikayat hantuah sebelah-belah tuan-tuan. Dia bukan saja kalau sama fakta tak apa. Tak ada masalah. Sama ayat perkata, ayat perkata-kata. Setiap ayat itu sama 100% disalin tuan-tuan Pada saya kalau karya yang disalin begini Memang pada saya bermasalah lah Untuk jadikan rujukan akademik Saya mengikut pendapat-pendapat yang, yang mengatakan Dia tak layak jadi rujukan sejarah Hanya layak jadi rujukan sastra Adapun pun Salatin memang kita anggap dia sumber perima Pertama penulisnya jelas tuan, tuan Sri Lanang tahunnya jelas Dan kronologi dia sangat teratur kalau kita baca sulal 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 la kronologi dia teratur zaman ke zaman-zaman sehingga ke Sultan Mahmud. Adapun kalau hikayat antuah ni kronologi dia agak ber, berkecamuk teman -teman. Tapi yang itu pun masih boleh lagi di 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 budi bicarakan. Tetapi apabila sama 100% persis dengan karya lain yang saya masukkan adalah Bustanus Salatin kalangan Sheikh Nuruddin Ar raniri dengan sebab itu tuan-tuan mustahil ada dua orang yang berbeza menulis perkataannya sama 100%. Saya rasa mustahil. Mesti ada salah seorang meniru. Takkanlah Syekh Nuruddin yang saya sebut tadi dia menulis kitab-kitab yang hebat. Kitab-kitab tauhid yang mempertahankan akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah di alam Melayu ni yang yang menulis kitab Siratul Mustaqim di Pahang, uh, kitab fiqh, menulis kitab tauhid, kitab durul faraid -fa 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 itu, juga menulis kitab hadis yang-yang yang yang mengajarkan hadis-hadis kepada -hadis orang Melayu. Kemudian dia menulis kitab sejarah Busanu Salatin itu tuan-tuan. Perkataan dalam itulah Yang sama, persis 100% dengan hikayat Hang Tuah tuan-tuan. Bermana di sini memang penulis hikayat Hang Tuah telah menyalin daripada Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Ar, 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 Cuma Syekh Nuruddin Ar-Raniri Ar, dia sebut itu menggambarkan istana Syekh penulis hikayat Tuah Menulis, menggambarkan Istana Ah Yang itu, minta maaf Saya tak ada kepentingan, saya kata saya pengkaji bebas Saya tidak ada mak, tidak Bermajikan, tidak ada siapa Saya pengkaji bebas, saya sama macam Hazanah Fataniyah yang digagaskan oleh Allah Ya Haram Ustaz Muhammad Soir Memang saya meniru dia Panutan dia, jadi saya tak ada Kepentingan apa-apa, kepentingan saya Hanyalah nak mengangkat sejarah bangsa Melayu dan Tamadol Tetapi mestilah Berasaskan kepada sumber yang kuat Mestilah berasaskan kepada economic uh, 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 authority tapak yang kuat supaya kita tidak dipertikaikan di kemudian hari itu saja tuan-tuan. Niat saya demi Allah mengangkat martabat alam Melayu demi kerana Allah, tidak kerana yang lain sebab saya pengkaji bebas. So, sekian. Okay, terima kasih kepada Dr. Hasanuddin jadi apa yang boleh kita simpulkan daripada dua-dua pembentangan ini bahawa kewujudan kapal Melayu memang tidak kita pertikaikan sebab sumber sejarah awal sejak daripada abad ketiga daripada sumber Cina daripada sumber uh, arkeologi membuktikan bahawa memang wujud kapal di alam Melayu cuma dari segi sumber berkait dengan apa yang kita namakan sebagai menambrahi mungkin memerlukan kajian yang agak terperinci satu cross reference yang perlu mungkin dilakukan uh, terutamanya di antara sastra sejarah dan juga golongan arkeologi yang mana akan me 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 memberi satu titik temu yang mengabsahkan kewujudan kapal menambrahi tuan yang pertama tun dan sidang hadirin sekalian saya dengan rendah hati ingin memohon ampun dan maaf sekiranya sepanjang saya mengendalikan Uh, apa ni pembentangan pada hari ini berlaku salah dan silap dan saya mewakili kedua-dua panel pembentang ingin mengucapkan banyak terima kasih kerana memberi peluang untuk kami berada di, di sini pada hari ini dengan ini saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh assalamualaikum hadirin sekalian Demikianlah tadi berakhir sudah sesi pertama seminar kapal menam Terima kasih diucapkan kepada moderator Encik Nasrul Ami Azam bin Muhammad Nasir dan jutaan terima kasih juga kepada panel jemputan Profesor Emeritus Datuk Paduka Dr. Hashim Musa, Profesor Ajung Universiti Putra Malaysia dan Dr. Muhammad Hassanuddin bin Muhammad Yusuf, pengasas maktab penyelidikan tamadun alam Melayu dan Islam yang telah merungkai dan mengupas dengan jelas di atas tajuk-tajuk yang telah diberikan. Semoga ianya memberikan ilmu pengetahuan kepada kita semua. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan penyampaian cendermata kepada pembentang dan moderator. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berbahagia Datuk Kamarul Baharin bin Eka Sim, Ketua Pengarah Jabatan Muzium Malaysia ke pentas utama untuk penyampaian cendermata dengan segala hormat dipersilakan. Majlis menjemput panel pembentang Profesor Emeritus Datuk Paduka Dr. Hashim Musa untuk menerima cenderamata. Majlis menjemput Dr. Muhammad Hassanuddin bin Muhammad Yusof untuk menerima cendermata. Majlis menjemput Encik Nasrul Amiazam bin Muhammad Nasir, moderator sesi pertama untuk menerima cendermata. Majlis merakamkan setinggi-tinggi pengarahan dan terima kasih kepada yang berbahagia Dato' Kamarul Baharin bin A. Kasim, Ketua Pengarah Jabatan Muzium Malaysia di atas kesudian menyampaikan cermata sebentar tadi. Hadirin sekalian dengan berakhirnya sesi penyampaian cermata sebentar tadi maka seminar kapal menambrahi ditangguhkan seketika majlis merakamkan ucapan terima kasih. Ya. Tuan -tuan terutama, tuan setia, dan tuan dan tuan tama tuan sri setia dataji mawan ali bema marustam bereda mendengarkan majlis berdiri barisan di pihak hormat